Assalamualaikum. Jumpa lagi dalam tips nak bina team power. Hari ini kita nak cerita tentang 3 jenis reward yang dapat naikkan motivasi team. Sebab reward yang pertama boleh datang dalam bentuk reward secara material. Material ni maksud dia mungkin kita bagi dia phone, kita sediakan partition yang cantik, yang selesa untuk dia buat kerja. Itu yang pertama. Yang kedua pun sama. Kita boleh bagi reward atau penghargaan berbentuk duit. Okay. Kita boleh bagi bonus, kita boleh bagi insentif, commission. So ini semua sebenarnya perlu, sebab ini tidak boleh kita bagi duit semata-mata, sebab duit ini adalah motivasi kering. Jadi semakin dia sifat ni, semakin kita bagi banyak, semakin kering. Maksudnya jiwa dia semakin fokus kepada duit semata-mata. Kita tak nak tim kita macam tu. Jangan fokus kepada motivasi berbentuk keuangan sahaja. Dan yang ketiga, rewards yang bukan berbentuk kewangan. Yang ini lebih kepada rewards dalam bentuk kita beri penghargaan, kita beri pujian, kita hargai apa yang dia buat. Termasuk juga kita doakan. Betul. Jadi ketiga-tiga jenis reward ni sebenarnya memainkan peranan penting. Tak boleh satu aja. So boleh dilakukan dalam bentuk yang pelbagai supaya kita dapat bantu untuk naikkan motivasi staff. Ya, betul. Jumpa lagi dalam sesi akan datang. Ingat, HR jantung bisnes anda.